Hai, selamat pagi. Sekarang nak pergi jurut. Semalam saya tak nak pergi. Hari kita nak jurut. Lepas jurut, kita nak balik. Last kopik. Yes. So, inilah koridor yang we have to go up and down every single day. Yes. Kiri kanan ada banyak orchid, cantik-cantik. Semalam, blackout. So, it was totally dark here. It was a bit scary though. Yeah. Kita pada pergi breakfast. Cuci baju. Kita nak kena baju kat bawah. Yes. Lepas tu, nak pergi road. Lepas tu, nak siap-siap. Lepas tu, nak balik. Balik time. Nak balik. So, I think we update you later. Adios. Yeah. Amigos. Adios.